satu, okay. Five in one, okay. Permain lagi. Nah, I change my. Next. Nah, change the pick lah. Then you need to change the pick. Dengan yang ni. Okay, so kita try yang ni dulu. Ah, nak main ni. Item dia tak ada ni. Yang ni boleh bermain 4 orang. Okey. Kita jatuh. Okey, cara main dia senang je. Kalau merah, biru, tarik sini. Okay, kita tengok dah dia. Okey. 4. Stop. 1, 2, 3, 4. Merah. Senang tak? Tak penat tangan dah. Okey, 3. Ha, kat sini. Kalau yang ni pula boring main ni. Kita main yang ini. Oh, maksudlah. Ha, nampak. Ha, boleh tukar. Kalau boring ni, kita boleh main ini. Just exchange. Boring main tu, kita main ini. Semua